Assalamualaikum. Hai Marisa. Okey, video ni untuk adik Marisa. Korang tengok video ni. Dia pun nak botak ke? Domel kan kalau botak kan? Marisa nak botak ni? Nak? Kalau botak lagi cantik kan? Kan, kan botak comel kan? Haa, comel sangat. Kan, pici kat tu? Kan? Botak kan comel. Okey, kita orang nak pergi gunting rambut. Kebetulan rambut anak cikgu ni, Tuan Muhammad, dah panjang. Rambut cikgu pun dah panjang. So, ayah cikgu pun nak gunting juga. Tapi ikut dia lah, dia nak botak ke tak nak kan. Sebagai tanda sokongan cikgu dan keluarga, cikgu akan botakkan kepala cikgu. Cumanya cikgu ada masalah sikit je. Tuan Muhammad ni, dia susah sangat nak gunting rambut. Korang layan video ni. Kita pergi gunting rambut, okey? Okey. Dah sampai. Jom, kita nak gunting rambut, okey? Jom, kita potong dulu, ya? Okey? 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 Okay, Tuan, are you ready? Are you ready? Ready. I'm ready. Okay, Mak. Okay, Mak. Tuan ready. Jom. Tengok tu. Okey, dah siap. Okey, dah siap. Okey, dah siap. Tu akan baik. Tu akan pandai. Tu akan kuat. Sikit lagi. Sikit lagi. Sikit lagi. Please. Please. Okey. Okey, sikit lagi. Sikit lagi. Ya. Tidur. Ingat tidur. Botakkan je bang. Bang, botakkan je dia ni. Okey, dah siap. Dah siap. Yeay, dah siap. TikTok, tolong jangan remove video ni, okey? Dia menangis sebab dia tak nak gunting rambut. Okey? Yeay, dah siap. Good boy. Good boy. Give me five. Give me five. Yeay. Tengok sikit. Wah, handsome. Handsome. Wah, handsome. Okey, budak. Okey, bab pula, okey? Bab pula, okey? Bab pula. Bab pula, okey? Okey. Untuk adik Marisa, please jadi yang lebih kuat, okey? Untuk ayah dengan ibu adik Marisa, semoga dalam segala urusan. Bila? So ini saja tanda sokongan cikgu dan keluarga untuk adik Marisa. Kalau korang nak botak juga, dipersilakan. Kita sokong, kita bagi adik Marisa untuk terus bersemangat. Terima kasih. Wah, look at Mak. Dia depan ni tak center bang, awak. Ni dalam, ni terkeluar. Dia sama je bang, macam orang dia bang, tak center bang. Ah, boleh. Ikut yang mana tinggi? Yang tinggi. Cubak yang. Boleh. Semak juga misal enggak kan, bang. Main jendol lagi.
Okey tua. Tua botak. Atuk pun botak. Ubak pun botak. Tengok atuk punya rambut. Atuk botak. Tengah-tengah ni yang botak. Untuk orang Kulai, boleh support kedai barbershop ni, okey? Mana tua? Ini tua? Wah, ada botak. Okey. Jomel. Siapa? Lah. Balik. Alah. Wangi. Tahu pula. Alah. Wangi. Bye bye. Bye bye. Jumpa soon, Marisa. Soon, Marisa.